Nek, sebelum dia naik kepala, Nenek kena ambil tindakan, Nek. Ambil tindakan? Siapa maksud Dana? Nenek, siapa lagi? Si Lily itulah. Adakah patut Dana tegur dia marah Dana balik, Nek? Dia marah ke? Nenek rasa dia cakap perkara yang betul. Nenek percaya ke apa yang dia cakap semua tu betul? Tantang semua tu helah dia je. Helah? Maksud Dana apa?